Malaysia ialah sebuah negara berbilang budaya dan agama. Agama rasminya adalah Islam. Bilangan orang yang mengaku diri sendiri sebagai ateis di Malaysia adalah sedikit. Negara ini telah mendapat kritikan dari Pertubuhan Hak Asasi Manusia kerana diskriminasi terhadap ateis. Islam di Malaysia diwakili oleh Falsi Teologi Syafi dan Perundangan Sunni. Pelbagai kumpulan telah ditubuhkan untuk cuba mempromosikan kefahaman agama di kalangan kumpulan yang berbeza, dengan keharmonian agama dilihat sebagai keutamaan oleh ahli politik Malaysia. Apakah yang dimaksudkan dengan ateis? Maksud ateis dari segi bahasa ialah dalam bahasa Arab Al-Ilat. Menurut Ibn Al-Faris, huruf Lam, Ha dan Dal merujuk kepada menyimpang daripada jalan yang lurus. Maksud ateis dari segi istilah adalah sebuah mazhab falsafah yang berdiri atas fahaman nihilisme yang mana asasnya adalah menafikan kewujudan Allah sebagai Maha Pencipta. Richard Dawkins, sebagai seorang ateis, dia percaya tidak ada yang melampaui dunia semula jadi melainkan dunia ini telah mengikut aturannya sendiri. Sejarah ateis ini bermula semasa dan selepas zaman humanisme Renaissance pada abad ke-14 hingga ke abad 16. Punca kewujudan fahaman ateis ini berlaku kerana gereja pada asalnya merupakan sebuah institusi keagamaan Kristian. Penyelewengan dan cengkaman institusi gereja secara keterlaluan terhadap penganut agama Kristian dan selepas dari itu, mereka hanya menumpukan peranan terhadap ilmu kemajuan kebendaan semata-mata. Pengasas fahaman ateis ini adalah terdiri daripada beberapa orang yang percaya tiada Tuhan, antaranya ialah Darren D'Holbach, tokoh terawal yang didapati mengemukakan idea ateis dengan buku penulisannya, iaitu The System of Nature. Seterusnya ialah Karl Marx, beliau merupakan tokoh sosialis dan kapitalis. Karl Marx menganggap agama sebagai candu rakyat dan beranggapan bahawa manusialah yang menciptakan Tuhan, bukan Tuhan yang mencipta manusia. Friedrich Nietzsche pula telah menisytiharkan Tuhan telah mati, kehidupan dunia kini diisytiharkan bebas daripada kongkongan Tuhan dan agama. Fenomena ini dikatakan bertepatan dengan proses evolusi perkembangan manusia. Fahaman ateis ini dibahagikan kepada tiga, iaitu panteisme, percaya daripada Darwinisme yang manusia berasal secara evolusi daripada beruk; dogmatik atau antitesis, menentang arus yang dianuti manusia yang agama samawi dan dikenali sebagai komunisme, sosialisme dan sebagainya. Apohatik pula ialah golongan yang free thinkers dan berfahaman sains dan fizik. Golongan yang terdiri daripada golongan ilmuwan dan cerdik. Ciri-ciri fahaman ateis ini ialah jarang mengucap syukur, tidak percaya takdir, percaya reinkarnasi. Reinkarnasi ini bermaksud dari bahasa Latin, lahir semula atau percaya dilahirkan semula dalam kehidupan yang lain. Tidak percaya kepada roh, tidak percaya syurga dan neraka itu wujud dan menganggap tiada kewujudan semula atau diberi ganjaran ketika kehidupan di bumi. Tidak percaya hal-hal yang haib, tidak percaya Nabi adalah ketua seluruh umat manusia, terlalu obses atau tergila-gila akan ilmu pengetahuan tanpa memikirkan hal-hal selain dari ilmu pengetahuan, tidak percaya konsep kekal abadi dan percaya hanya akan mengalami reinkarnasi selepas mati. Pandangan Al-Quran mengenai ateis dari surah Al-Baqarah, tidak ada paksaan untuk memasuki agama Islam, sesungguhnya telah jelas jalan yang benar daripada jalan yang sesat. Manakala surah Al-Maidah ada mengatakan janganlah kita melampau dalam agama kamu secara tidak benar dan telah tunjuk benar-benar sesat. Dan surah Al-Imran, sesungguhnya agama di sisi Allah hanyalah Islam dan barang siapa yang kafir terhadap ayat-ayat Allah maka sesungguhnya Allah sangat cepat membalasnya. Pandangan sarjana barat terhadap ateis dari Richard Dawkins ialah sifat bagi penganut agama ateis adalah seorang periman. Agama ateis adalah agama yang bijaksana dalam hal sains dan teknologi. Mempercayai tiada kehidupan selepas mati. Menganggap Tuhan ada tetapi hidup dengan tiada Tuhan. Manakala Stephen Hawking memberi pernyataan yang mengejutkan yang beliau tidak percaya Tuhan itu wujud. Identiti ateis adalah identiti yang dibina dalam sosial dengan berinteraksi. Agama ateis ini terbentuk kerana perkembangan manusia. Mereka berpaling ke agama ateis apabila permintaan tidak dimakbulkan oleh Tuhan. Perkembangan fahaman ateis di Malaysia ini semakin berkembang di kalangan anak-anak muda kerana mereka terlalu terikut akan budaya-budaya barat yang semakin berkembang. Kumpulan ateis yang dipanggil The Ateis Republic Chon Sulacai Kuala Lumpur ini telah dijumpai pada 3 Ogos 2017 dan ia dari golongan anak-anak muda yang beragama Islam. Jumlah niche juga semakin bertambah di Malaysia. Hal ini mendapat sokongan oleh pihak yang memperjuangkan hak asasi manusia barat. Situasi ini berada pada tahap yang membimbangkan lagi-lagi di kalangan anak muda-muda yang beragama Islam. Lebih daripada 5 laman web di Facebook yang menyebarkan fahaman ateis di Malaysia iaitu Warung Ateis, Malaysian Ateis Confessions, Malaysian Ateis, Agnostics and Their Friends, Free Thinkers, dan Ateis Republic of Malaysia.
Manakala blok yang menyebarkan fahaman ateis di Malaysia ialah Blok Melayu Ateis, Blok Malaysian Humanis, dan Blok Aku Seorang Bekas Islam. Fahaman ateis ini tersebar dengan meluas di Malaysia kerana pemahaman dan penghayatan ajaran Islam yang lemah, kurangnya didikan agama sejak kecil. Sikap ibu bapa yang mengabaikan didikan agama Islam dan menganggap ia sekadar pendidikan formal. Selain itu, mereka mula rasa keinginan untuk bebas daripada terikat dengan agama untuk melakukan apa sahaja tanpa menimbulkan persoalan berkenaan isu-isu, hukum serta gaya hidup Islam yang jauh lebih bebas tanpa perlu mematuhi peraturan. Pengaruh rakan sebaya dan media sosial ini juga punca kurang kesedaran tentang pegangan agama, yang berpengaruh tanpa batasan dan golongan ateis aktif memuat naikkan pandangan mereka di media sosial. Antara cabaran pihak kerajaan menangani fahaman ini di Malaysia adalah mempertahankan hak kebebasan ateis untuk tidak beragama, ateis tidak menyalahi undang-undang dan tiada tindakan yang boleh diambil terhadap mereka. Kenyataan itu tidak disenangi oleh golongan yang memperjuangkan kebebasan berasaskan hak asasi manusia. Menuduh bahawa Malaysia tidak boleh lagi mendabik diri sebagai negara yang berfahaman sederhana, kita juga dicabar oleh kumpulan-kumpulan yang cuba menegakkan fahaman songsang atas nama liberalisme serta pluralisme. Mereka beranggapan bahawa situasi ini sama seperti kedudukan agama-agama lain yang bebas diamalkan oleh penganut-penganutnya. Cara untuk mengatasi fahaman di Malaysia adalah kumpulan ini wajar diburu dan disiasat untuk memastikan sama ada mereka orang Melayu yang dilahirkan beragama Islam oleh keluarga Islam atau sebaliknya. Wajib diberikan kaunseling supaya mereka bertaubat dan kembali ke pangkal jalan. Peranan media massa dan media elektronik juga perlu bagi memastikan fahaman ini tidak berleluasa di Malaysia. Kesimpulannya, tindakan kolektif antara agensi agama, para intelektual Islam dan badan agensi berkaitan dalam menangani gerakan ateis di kalangan masyarakat dimulakan serta merta. Sistem perundangan Islam yang berpaksikan Al-Quran dan As-Sunnah perlu dilihat sebagai sumber utama dalam menangani gerakan ateis. Pihak kerajaan pula perlu memainkan peranan secara proaktif dan berhemah dalam menangani isu-isu yang timbul.